Ini apa, Pak? Jadi mandi uang. Ya. Yo. Ikut. Minum mana? Minum mana? Minum mana? Minum mana? Ini saya. Tak dua aku sih. Ya, ya. Cuma dua aja cuma. Cuma yang mana dua tu? Dua aja pun. Ibu jadi. Cuma tu. Saya dah kawan tuyuk. Saya dah tuyuk ke mana? Saya dah tuyuk ke mana? Dungal mi kuya tol, tagduhan na mi. Kawa pa. Birahe. Tumpag mo niya, nagkukunit. Render mo ka ba na? Render. Out now. Rancid and no man, I still go. Go, go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.